Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita buat kek batik. Biskut Mary 200 gram, Milo setengah cawan, serbuk koko 2 sudu besar, air 1/4 cawan, susu pekat setengah cawan, 2 biji telur, 1 sudu besar esen vanila, butter 120 gram. Letakkan Milo, serbuk koko, susu pekat, air suam, 2 biji telur, esen vanila, kacau. Letakkan butter, api perlahan, kacau sampai adunan sebati. Okey, dah sebati, biarkan dia mendidih sekejap selama 25 saat. Macam itulah. Okey, dah tutup api. Letakkan biskut dan kacau. Okey, dah siap. Letakkan adunan ke dalam bekas. Okey, boleh letak ke dalam peti ais selama 4 jam. Okey, dah siap. Boleh ambil dan sedia untuk dimakan. Kek batik is done. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe and share guys. Bitaufiq wan Najah.